sa nesta ka na nesta. Ako isip niya si ano? Vacation ni Cleopatra. Vacation ni Cleopatra. Okay? Okay? Saksikan video. Bye! Now, kita buat rawatan. Kenapa ni? Oksigen jet ni. Hi guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua dia sama kita. Okay, cikgu baru selesai buat treatment di Hanan Baby Spa Palace. Tu nampak tu atas tu, Okay. Alhamdulillah hari ni cikgu dapat buat video transfer treatment kat sini. Kalau orang tengok ni kat okay. Alhamdulillah cikgu tadi datang kulit sel-sel kulit mati lah kan. So bila datang sini hampir semua hilang. Okay. So jangan lupa serang Hanan Baby Spa yang berdekatan dengan tempat anda. Okay. So sangat cikgu sangat tak menyesal lah video akan datang lagi selepas ini. Alright. So itu sahaja perkongsian hari ini. Bye.